apa barang skuter. Alamak, skuter nanti tua-tua boleh lah. Jika kau terluka, ingatlah wajahku. Tak mungkin berulang semuanya. Saat kau derita, sebutlah namaku. Mungkin ku tak serupa, tapi ku masih yang kau kenali. Walaupun ku tidak mampu berbicara lagi. Lepanglah. Okey. RM9. Ada full tank. RM20 tukang itu lah. Okey, ngam. Alright. Oh, saya nak check apa tombol ni lagi. Tak pernah-pernah bawa skuter. Saya pun tak pernah reti sangat skuter ni. Aduh. Okay. Oh. Off low. Nampak mana tak pernah naik skuter. Macam mana ni? Kini tekan. Sendok aku tekan ni. Sekejap kita buka. Oh, tekan ke tu. Tadi lagi lawa. Apa angle ok lah. Boleh lah angle gini. Tadi lagi lawa. Apa saya on kunci. Lepas tu nak pergi buka tank minyak. Mana boleh. Aduh. Okay, so sekejap, pulang dulu. Sekejap. Okay, so sekarang ni nak ke rumah Basyam. Ah, saja naik motor ni. Running in. Saya tak sure ada nak tengok dah video ni. Tapi layan lah skuter lah. Kau ada minat skuter. Tapi skuter ni nak recommend pun melampau lah skuter BMW kan. Bagi saya better skuter lain lah. Skuter Yamaha lah, dia lagi shock lah. Bagi saya lah. Yang ni dia terlampau mahal. Lepas tu dia slow. Bagi saya slow lah. Okay, dia tak laju mana pun. So saya nak pemek exhaust ni. LC V8 exhaust open saya yang lama tu. Ada projek sikit kat Izzah tu. Ada projek apa nanti kita tunjuk ni. Okay. Alright. Okay. Assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Semua-semua lah kedai. Sihat-sihat selalu. Okay. Yeah. Boy. Oi, KTM potong selamba. Aduh. Alright. So, jom lah kita ketul Bertam. Wan dah tunggu kat situ dah. Okay. Let's go. Oh, sedap bawa skuter. Bawa bear bawa skuter. Tak buka pembalan. Anda nampak agak meter ni? Tak sure nampak. Skuter ni best. Bawa slow pun best. Layan. Saya bawa itu dengan wife saya. Bawa 50 sampai support. Oh, lama. Jadi. Ha. Okey, jom. So, skuter ni kepunyaan ayah saya lah. Okay. Memandangkan dia pun dah lama tak keluar ride. Mak saya tak berapa sihat. So, saya tanya dia nak running in tak motor. Dia kata, ha, naik lah running in lah. Kadang-kadang dia duduk bawa lah. Motor ni dia biasa keluar ride sekali ke. Dua kali lah motor ni dia keluar ride. Dia keluar ride gitu. Lepas tu, pergi kerja, balik kerja. And then, itulah. Dia naik gitu lah. Dia dah lama tak start ni. So, saya pun start. Isi minyak pun dulu lah. Full tank dah lebih kurang dalam 9 ringgit, 20 ringgit asal macam tu. Lebih kurang, boleh pergi. Itu je lah.
kilometer dia tak tahu. Lepas tu saya tak sure, saya rasa tak nampak aku meter dia ni kan, sebab matahari kan. Apa yang saya boleh beritahu, paparan dia cantik, cun, semua ada. Okay, cuma dia tak tunjuk fuel gas lah. Okay, macam bawah minyak, dia tunjuk kilometer. Sekarang ni dia tunjuk kat sini, kalau anda tak nampak lah, saya beritahu. Sekarang ni tunjuk 334 km. 334 km, maksudnya itulah jarak dia. Nanti bila dah sampai, maybe saya rasa 80 km kot, dia akan beritahu kena pergi isi minyak dekat sesi minyak terdekat. So maksudnya, senang kata macam blinking lah kan, macam minyak kita tengah blinking lah, itu je dia punya maksud. So boleh bergerak dalam kurang 80 km. Okay, so motor ni pun saya rasa ayah saya pun dia tak try kau-kau lah sampai minyak habis ke pun, dia tak try. So itu je lah. Right, brake dia macam biasa by Brembo. Okay, ada on kan. Minyak hitam pakai RLT tak ni? Dah tak, minyak hitam dia kena pakai BMW. Saya pun tak boleh nak pakai RLT dah, BMW. Tapi ni ada lebih kurang berapa lagi ya? Saya tak sure nak buat meter tak meter. Ada lebih kurang 9,000 lebih, apa dia 10,000, dia setiap 10,000 kena servis. Oh, untung oh. Sebab tu dia pakai minyak BMW kot kan. Tapi tak tahulah, kalau pak saya kata okey lah, pakai lah minyak RLT tu, cantik eh, try lah. Ni one sampai ni saya rasa ni, saya mesti terkejut saya kena skuter sajalah nak in. Dan kapcai saya buat relax tu, nanti saya buat keluar kapcai. Kapcai tak ada, ada lah OLC tu, ada dua projek nak buat. Satu exhaust nak buat set, tak tahulah kalau jadi tak jadi tengok lah. Tapi saya nak buat balik exhaust dulu. Kedua nak spray casing engine, cover engine. Geng, macam mana hampa punya raya tahun ni? Okey ke tak okey? Saya rasa raya tahun ni dia meriah sikit sebab kita tak ada macam restriction macam tahun-tahun lepas dia. Covid pun dah alhamdulillah dah terbaik lah, dah hilang lah. Dia ada tapi hilang-hilang gitu lah. So alhamdulillah saya pun raya tahun ni pun meriah, open house banyak. Ni pun ada open house lagi, ada makan-makan lagi kan. Aduh. Tak apalah, kita layan lah. Okey. Rasa tahun depan insya-Allah bertambah meriah lah. Tahun depan insya-Allah saya akan bertambah meriah, insya-Allah doa-doakan. Okey. Ada something good news yang akan saya share insya-Allah. Okey. Ni benda ni dia sangat-sangat bagi saya dalam hidup saya ni sangat-sangat paling bermakna di antara semua apa yang saya dah dapat, saya buat. Itu saya share lah. Saya kata tak nak share lagi. Okey. Alright lah. So jom tunggu one sampai takut. Baguslah meter dia buat kita macam ni kat meter dia ni kan. Kalau anda tengok, saya tak tahu anda nampak tak nampak. Nantilah saya buat follow up lagi lah. Dia ada hijau semua ni, check okey. Maksudnya semua motor okey, bateri okey, minyak okey, temperature okey, ayang okey. So baguslah benda ni kan. Dia bagi tahu semua benda. Okey, onboard komputer ada, onboard trip pun ada, macam-macam lah. Tapi dia still simple. Orang kata apa, simple punya tunjuk lah kan. Tapi pick up dia kurang. Pick up dia top dia kurang bagi saya. Saya rancang pulang pun dia kurang. Dia better saya ni, macam skuter MVX ke apa, dia sedap ya. Yang ni dia kurang lah bagi saya lah. Mungkin feeling lah, feeling kita lah kan. Mungkin lah. Ataupun sebab motor ni dia besar tu kan. Kalau motornya kecil mungkin dia handsome lagi lah. Handsome, lepas tu laju, tu tukar sebelah kecil lah kan. Oh, tayar kecil laju. Oh, macam-macam lah kan. Yang best kaki lah, boleh relax sikit. Seronok pula aku nak skuter ni. Aduh, nanti lah ada model cari skuter sebiji lah. Kita punya skuter ni, skuter skuter pop kita. Kita tak mahu lah kacau, kita ranik-ranik macam ni lah. Wah, sampai dekat tu super hera aku nak skuter. Assalamualaikum. Ya, Mama. Mama rempik ya? Saya tak tahu macam mana saya main motor.
Eh, tungkat. Okey. Sidek. Sidek ah. Aku isi minyak tau. Tadi aku isi minyak. Aku pick mak kunci. Oh, tak boleh buka eh, betul aku dah blue yang kereta lah kan tunggu dah. Lain kali aku macam duduk usah kan. Ambil kunci ketuk-ketuk dia, saya tak boleh. Lepas tu aku macam eh, rasa kena off kau off. Macam macam kereta kena off. Tak. Bodoh lah. Lepas tu nak tutup pula. Nampak sangat. Tak. Saya mana ada motor besar. Saya ada motor kat pecah ya. Ah, naik skuter jet hitam ah. Belok, belok. Okey, jom, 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 jom. Okey, tengok boleh lambat buat tak? Oh, saya pun lupa. Tayar pun saya tak cek angin pun. Haa, lepas itu kejap. Oi, macam mengayuk oh. Oh, FTO naik tu ambil lap oh. Oh, naik seorang okey lah. Tapi still rasa kekok lah. Skuter punya corner dia macam macam kekok lah. Capcah kiri lah. Eh, eh, 4x4 ni pun ambil epek kau-kau eh. Mana-mana eh. Alright, jom. Oh, kaki boleh relax. Itu yang best. Satu windshield dia tinggi apa semua. Ni yang best. Layan lah kan. Okay, korang follow belakang. Kita ambil kanan eh. Kita tarik Wan. Meter saya 127. Alah, kereta banyak. Kereta banyak tak syok ha. Oh, ada ADV 150. Wan duduk belakang saya seronok ha. Motor ni ada bok apa semua. Masuk apa angin apa-apa syok ha. Tak kalut ha. Hey, aku bawa skuter ni selesa gila. Sagi ada juga jual motor semua eh. Oh, ADV mau potong. Kita ikut ADV ni ha. Kita cucuk ADV ni ha. Tapi kalau ADV, saya lebih suka X-ADV. Skuter lagi best ha. So, ada lah geng-geng skuter, geng-geng jet ski darat. Masuk tak komen, racun sikit, racun sikit. Yang ni, ini bukan racun lah video ni. Ini video ni saya dah bawa running in lah. Ini bukan racun. Motor ni, saya sendiri bagi saya melampau lah motor ni. Motor BMW, wah, banyak mau uang. Macam video lepas saya cakap. Banyak mau uang, tak boleh lah video ni. Eh, tak video tak boleh lah motor ni. Kereta pun je, kalau jalan kosong boleh je kita try-try sikit kan. Berapa dia punya top speed. Ayah saya tanya tu 6 kot. Kan tu 4 tau dia kata. Dia kata tu pun dia goyang lah. Saya tahu lah, saya tak pernah try pun motor ni. Jadi kalau tukar exhaust ni sedap apa ni bro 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 kan. Ok dia rasa mengayok sikit lah. Ok Wan dah belakang. Oi, tayar-tayar ni punya kan.
Yang ni kalau ajak saya pergi Thailand pun on ni. Tapi tak mahu, tak syok lah kan. Kira kita ni kapcai lah, baru trail. Apa barang skuter? Alamak, skuter nanti tua-tua boleh lah. 1-3, 1-3, 1-3, 1-3, ok, 1-3. Jauhan dari belakang. Wah, kalau ambil angin sedang eh, tapi rasa orang dah putih angin dah tu. Satu tiga still ok. Sedap ni eh. Haa, tak kalah ok lah. Dia punya windshield dia ni standard lah, standard windshield ok lah. Rasa sedap dia. Dia tak rasa tinggi sangat ke apa kan. Kalau tinggi sangat pun ok, tapi tak sangin pula, tak syok. Mungkin kalau orang yang tinggi-tinggi, yang mana tinggi kan, macam Khalil lah, Ziwan apa semua tinggi-tinggi kan, dia pun boleh pakai mesti besar-besar. Saya dengar bunyi angin ni kot. Tak dengar bunyi apa ni. Skuter pula kan. Oh, angin tolak kau-kau. Total ni bila kita pula, lepas tu saya lepas total nak pula dia macam berat. Dia macam dia nak lajuk tu berat. Ada juga kena cair roller. Kalau motor yang mahal saya berani sembang-sembang macam tu. Motor BMW ni tak berani man. Motor BMW tak berani. Ini motor banyak amal uang lah. Okey, kita akan belok masuk. Sampai Sungai Petani. Alright. Oh, by the way geng, saja nak tanya, apa ada tak geng-geng apa owner-owner bengkel? Owner-owner bengkel ada tak? Area-area Penang ataupun Sungai Petani ke ada tak? Kalau anda berminat untuk menjadi salah sebahagian daripada tim RLT Racing, iaitu nak ambil stok minyak enjin RLT Racing, boleh WhatsApp nombor yang saya sertakan ni ya. Boleh WhatsApp nombor ni kalau anda berminat lah. Apa-apa Roger, ok, kita bagi diskaun cun-cun kan untuk dealer-dealer semua. Alright, so yang mana berminat boleh Roger-Roger nombor di bawah, ok. Dan jangan risau, nanti dari segi marketing apa semua, nanti saya sendiri akan tunggu badang untuk cover untuk anda. Alright. Dan nanti saya akan buat satu review khas minyak enjin RLT, padu ke tak padu, ok, yang sepanjang saya pakai. Pakai apa ni? Okey. Pakai okey tak salah.